Assalamualaikum semua. Apa khabar? Korang apa khabar? Korang sihat? Aku harap korang sihat dan juga dimurahkan rezeki. Alhamdulillah aku hari ini sihat dan hari ini aku berada di taman untuk shoot portrait, di mana tajuk video kali ni sebenarnya yang korang dah baca dekat aku punya title tu. Aku nak share kat korang macam mana nak shoot portrait. Dalam asas portrait fotografi ini, di mana aku akan berkongsikan dengan korang secara asas mengenai camera settings, apa setting yang perlu, white balance yang perlu, apa focus point, apa benda-benda ataupun perkara-perkara yang perlu korang kena buat bila shoot portrait fotografi. Okay, so untuk video kali ni di mana aku akan shoot portrait, mestilah bila shoot portrait kena ada model. So basically hari ni aku ada model yang baru. First time aku shoot dia ni. Aku nampak gambar dia bersama dengan fotografer yang ni, Zahid. Dia ada shoot ni. Lepas tu aku tengok, aku pun nak try jugalah. So aku contact dia, lepas tu kita orang berhubung dan akhirnya dapat juga aku set shooting dengan model yang cantik manis ni. Hai, nama I Lily. So you boleh contact I dekat Instagram @lilyayumi. So double I Lily Ayumi. Double I. Okay, so aku dah letak dekat situ dia punya Instagram. Korang boleh tengok dekat Instagram tu dia punya Instagram. Kalau korang nak follow, kalau korang nak ajak shoot, boleh ajak shoot lagu kami. Boleh. Okay, boleh korang boleh ajak, boleh shoot sama-sama dengan Lily. Kalau korang nak try korang punya practicality belajar portrait fotografi ni. Okay, so tunggu apa lagi, jom aku nak pergi setting sikit, lepas tu kita akan buat shoot. Okay, sekarang aku ada dekat spot shooting. So Lily dah duduk situ. Alright, tapi sebelum aku nak tunjuk macam mana nak shoot, fokus apa semua, aku nak share kat korang dia punya camera setting. Apa setting yang korang kena buat dekat kamera. Alright. Okay, bila kita shoot portrait, untuk camera setting ni kita shoot format apa? Sama ada kita nak shoot RAW ataupun JPEG. Untuk aku biasa akan shoot RAW dan JPEG. Kenapa aku shoot RAW dan JPEG? Sebab RAW ni untuk editing. JPEG ni lebih kepada, contohnya macam kalau aku nak transfer gambar tu pergi dekat aku punya phone, so aku dah ada JPEG file, so aku boleh edit. Okay, so RAW file ni aku pilih compress, tak perlu pakai uncompress untuk shoot portrait. JPEG quality aku akan pilih extra fine. Okay, first kita akan set dia punya focus mode. Kalau korang menggunakan kamera macam mana yang aku guna, aku pakai A9. Jadi aku biasa akan pakai autofocus continuous. Continuous ni maksudnya kamera akan continuously fokus dekat subjek dan tugas aku simple je lah, tinggal shoot. Kalau korang menggunakan kamera yang tidak punya continuous yang bagus, so korang biasanya akan gunakan AFS, autofocus single. Dalam autofocus single ni, aku set jap. Bila korang pakai autofocus single ni, maksudnya korang kena guna teknik yang dipanggil recompose. Recompose ni ialah teknik di mana korang akan fokus, compose dan shoot. Okay, so itu untuk kebanyakan kalau korang menggunakan DSLR, memang banyak menggunakan teknik ni. Tapi kalau korang menggunakan macam aku pakai A9, memang aku tak gunakan AFS, aku akan menggunakan AFC sepanjang zaman. Okay, seterusnya ialah focus area. Focus area ni terpulang kalau korang pakai AFS focus mode atau focus single, jadi paling popular orang akan menggunakan autofocus point center. Jadi maksudnya dia akan fokus, lepas tu compose dan shoot. Tapi kalau macam aku menggunakan AFC dan aku shoot portrait dan hanya ada Lily seorang dekat situ, memang aku takkan pakai autofocus single, aku akan pakai autofocus continuous, dan juga focus area aku menggunakan wide, bukan wide tapi zone. Right? So kamera basically dia akan cari sendiri subjek, dan tugas aku macam biasalah shoot, tak perlu recompose sebab aku dah compose dari awal lagi. Alright, so dan seterusnya ialah dia punya white balance. So white balance ni aku set sekarang ni 3800. So basically korang boleh set white balance sendiri, korang rasa yang sesuai dengan keadaan. Dan
Ataupun lebih senang, lebih mudah, korang just set je auto white balance. So pakai je auto white balance, senang tak paling kepala. Okay, next aku nak tunjuk tentang tips bila kita nak shoot dalam keadaan mungkin dekat taman dan panas sikit, cahaya matahari pun kuat. Dan sekarang ni cahaya matahari pun memang kuat korang tengok sekarang tu memang sangat-sangat kuat. So first kita kena letak subjek tu dekat shadow, tempat yang panggil apa, teduh lah. Alright, lepas tu bila korang set exposure, lili belakang sikit. Lagi. Okay dah. Alright, so kalau tengok dekat situ, lili dia gelap sedikit. Alright, so untuk selesaikan masalah ni, korang kena bagi terang sikit lah gambar tu. So aku set so 50. Okay, so kena bagi terangkan sikit. Dan belakang akan overexpose. So ignore je belakang dulu, sebab sekarang ni memang korang kena pastikan subjek betul-betul terang. Tapi satu cara ialah korang boleh set macam ni. Dan selepas tu korang boleh dalam edit, kalau korang shoot raw, korang boleh terangkan subjek. Mana korang boleh recover, kita panggil recover shadow. Okay. So bergantung pada keupayaan kamera korang. Tapi kalau korang nak shoot macam ni pun boleh, nak shoot macam ni pun boleh. Cuma beza dia, bila korang shoot macam ni, korang kena buat post editing dekat professional software. Okay, seterusnya tentang composition. Tentang composition, korang ada beberapa option. Satu ialah composition white. Macam sekarang ni aku shoot white. White ni maksud dia keseluruhan lili betul-betul di tengah tu memang sangat-sangat white. White yang kedua ialah di mana aku akan tukar line dulu, dah aku tunjuk kat korang ya. Kejap. Yang kedua white ialah white tight, di mana betul-betul kita akan white daripada atas sampai ke bawah kat kaki. Ini full body, kita panggil full body shot. Okey. Dan seterusnya ialah half body shot. Dalam half body shot di mana kita akan cut dekat sini. Kawasan tengah ni. Kat sini kita akan cut sampai ke sinilah. Dan kalau boleh jangan potong ngam-ngam dekat sini, kita kena naikkan sikit. Kita bagi naikkan sikit supaya kita panggil dia nampak sedikit headroom dekat bahagian atas. Dan yang ketiga angle ialah kita panggil close up ataupun body headshot. Dalam headshot ni kita akan cut dekat shoulder dia. Nampak betul-betul shoulder sikit. Alright. Dan atas ni. Alright, so shoulder atas. Okay, so kalau korang nak background dia betul-betul blur, korang kena pakai lens yang ada capability 1.8, 1.4. So sekarang ni aku menggunakan lens 35mm f1.8. Okay, itu kalau pakai 1.8. Kalau korang pakai aperture f, contohnya f4 lah. Okay, tolongkan ni. So ini f4. Okay, bila korang pakai f4, basically kalau korang pakai f4, basically korang akan nampak belakang dia lebih sharp. Dan sekarang aku pakai f8 pula. Okay, so itu F8. F8 buat belakang dia memang sangat-sangat sharp. Dari tiga-tiga setting yang aku tunjuk kat korang ni, basically kalau korang shoot portrait, paling penting, bukan paling penting lah, betul bercakap sebagai dia punya macam peraturan lah, kita nak buat background dia blur, barulah naik dia punya panggil subject pop up 3D effect. Tapi kadang-kadang tu tak semestinya bila kita shoot portrait kita kena pakai 1.8 sepanjang masa. Kadang-kadang tu kita boleh set jadi F8 untuk pastikan semua sharp dan kita nak tunjuk dekat mana lokasi kita berada. Kalau kita buat background blur,
tak nampak kat mana lokasi kita berada. So aku rasa itu sajalah video untuk kali ini. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Jangan lupa subscribe aku punya channel. Jangan lupa like aku punya video. Support korang memang sangat-sangat penting untuk aku, supaya aku akan terus buat video di masa akan datang. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Assalamualaikum and bye. Selain daripada photoshoot, Lily juga merupakan seorang dancer. Okay, jom kita tengok video Lily menari. Jom.